hati-hati dengan orang-orang yang dizalimi. Kenapa? Doa dia sangat-sangat mustajab. Tak ada hijab pada Allah Subhanahu Wa Taala. Direct akan sampai dan direct Allah akan kabulkan. Jangan kita zalimi siapa pun, sebab doa dia Allah dengar. Kata ulama, mereka yang sedang dizalimi, yang sedang rasa teraniaya, amalkan doa atau zikir ini. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Cukuplah Allah sebagai wakil, cukuplah Allah sebagai penolong dan pembantu. Kita serahkan pada Allah, Allah yang sebaik-baik membalas apa yang kita rasai. Berjaga-jagalah dengan doa orang yang teranaya. Tolong komen amin pun cukuplah. Doa orang yang teranaya ataupun dizalimi, tiada hijab antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mendengar terus setiap munajat daripadanya. Bagi orang yang teranaya, ulama mengajarkan doa dan juga zikir. Cukuplah kita membaca Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Cukuplah bagi kami Allah, ni'mal maula, sebaik-baik pelindung, wa ni'mal nasir, sebaik-baik pertolongan. Moga Allah mudahkan segala urusan kita dan Allah jaga kita daripada teranaya dan menganiayai orang lain. Allah takkan maafkan sehinggalah Tuhan yang dikutuk itu memaafkan. Hati-hati ya. Dosa dengan orang hati-hati. Dosa dengan Allah, bertaubat sekelip mata dengan taubat nasuha, Allah ampunkan. Tapi kalau dosa dengan orang, lagi orang tu tak ampun, Allah tidak akan ampunkan. Maksudnya nanti di masa kena pergi tanya orang tu, Ustaz, kena pergi minta dengan orang tu. Dengan berapa ramai kita berbohong, dengan berapa ramai kita mengumpat, dengan berapa ramai orang kita tabung fitnah dekat dia, berapa ramai kita buka aib satu-satu orang. Tu semua tu, nampak tak dosa-dosa dengan orang? Hati-hati. Hati-hati. Saya sekali dan kita semua. Berkau-kau orang yang membuat fitnah kepada orang lain. Jika maksud fitnah itu menuduh perkara yang tidak benar, maka berdusta itu saja lawaknya masuknya ke dah. Tak kata dusta merosakkan orang lain. Dia berdusta atas diri dia saja. Faham tak ke? Dia tak dusta atas orang lain, masuknya ke. Kalau fitnah merosakkan orang lain, Allah Rabbi, lebih berat lah. Nak? Lebih berat. Batulah. Kena hati-hatilah kita ni. Mulut kita ni kayak gi kena ikat belaka kat di mulut ni. Pasal mulut kita ni berahi pelawak. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Hari kiamat kat gi kami akan jahit belaka mulut-mulut jahat. Tukallimuna aidihim. Mulut tak boleh cakap, kami jadikan tangan cakap. Orang yang fitnah dan orang yang mengiyakan fitnah, apakah hukumnya? Al-fitnatu asyaddu minal qatl. Memfitnah orang itu lebih teruk daripada membunuh. Membunuh satu nyawa saja mati. Dan sesat dengan tanam tahlil 7 malam. Fitnah tak sesat, tak habis-habis, tak habis-habis, tak habis-habis. Dari hukumnya, taubat orang yang fitnah orang ni tak lepas. Dia mesti minta halal. Kalau tidak dihalalkan lagi di dalam dunia, pasti akan dibicarakan di akhirat. Sebab tu tuan-tuan, kita jangan buat aniaya pada orang. Jangan buat zalim pada orang. Jangan maki orang. Jangan fitnah pada orang. Kita tak tahu malam-malam dia buat apa. Kita hentam dia dalam Facebook. Kita tibai dia dalam Instagram. Kita kutuk dia dalam YouTube. Kita tiba hentam baik-baik, tulis surat layang. Dia diam, dia tak balas, dia tak mau bising, dia tak mau bergaduh. Kita lagi hangat tiba dia. Tengok dia mana ada menjawab. Mati kutu, takut. Dia tak takut. Dia bangun pukul 4, dia ambil wuduk, dia pakai jubah elok-elok sembahyang. Allahu Akbar.
Habis dia sembahyang, dia baca bismillah 1000 kali. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. 1000 kali dia baca. Ya Allah, aku difitnah orang, ya Allah. Aku dituduh, ya Allah. Kau tunjukkanlah kebenaran yang sebenarnya, ya Allah. Segala-galanya aku serah pada Engkau, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Mampu kita. Dia tak payah bising-bising. Kenapa pahala kita hilang? Pahala kita akan dirampas kerana kita menuduh, kita memfitnah. Sebab itu tuan-tuan, ingat Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nur ayat 11, la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairan lakum. Janganlah kamu menyangka bahawa bila kamu difitnah itu adalah buruk pada kamu. Sebaliknya kamu bila difitnah baik pada kamu, kerana telah bertukar pahala mereka masuk dalam akaun kamu. Sebab itu tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Allah pesan pada kita, in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayanu. Siasat berita supaya pahala kita tidak habis di hari kiamat. Dalam dunia kita habis harta, di hari kiamat kita habis pahala. Kita bukan orang hebat, cuma kita rasa kita hebat. Tuan-tuan, mulut yang berselawat inilah mulut yang mengumpat orang lain. Mulut yang membaca Al-Quran inilah mulut yang sama mulut yang menghina orang lain. Mulut yang membaca Fatihah di dalam sembahyang, mulut ini juga yang memaki orang lain. Mulut yang bertasbih inilah mulut yang sama mulut yang membuka aib orang lain. Kejahatan itu masih kita amalkan sehingga sekarang. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Kenapa? Karena orang yang memfitnah itu bahaya ini. Dia bukan hanya menyakiti orang yang difitnah, tapi dia menyebarkan kebohongan kepada orang lain. Jadi dosanya bukan hanya yang difitnah, tapi orang lain yang nggak tahu apa-apa bisa kena dosa karena mengiyakan apa yang dia sampaikan. Dan yang paling parah, kalau dia pun sudah minta maaf, tapi jika fitnahan dia sudah tersebar kemana-mana, maka dia susah membendung fitnahan itu. Makanya hati-hati untuk urusan aib orang lain. Hati-hati. Jangan suka mengungkit-ungkit, mengungkap-ungkap. Kalau benar jadi gibah, kalau salah jadi fitnah. Jadi dua-duanya nggak ada yang baik. Makanya wajar kalau fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.